aktiviti 2, lengkapkan jawapan. Okay, A, tolak 2 daripada 3 ialah. Okay, ada 3 telur dekat sini. Okay, 2 dah menetas, tinggal lagi 1. Okay, pada 1. Okay, B, keluarkan 2 daripada 5. Jadi berapa? Okay, dalam bekas pensel ni ada 5. Okay, ada 5. Kemudian ambil 2, keluarkan 2. Keluarkan 2. Okay, keluarkan 2. Dalam bekas tu tinggal 1, 2, 3. Soalan C, asingkan 3 daripada 8. Tinggal berapa? Okay, mula-mula ada 8 semua sekali. Kita tengok yang nombor yang paling besar. Okay, itu ialah jumlah asal dia. Okay, 8. Kemudian asingkan 3. Jadi, dia keluarkan 3. Okay, tinggal berapa dalam bekas? 1, 2, 3, 4, 5. Tinggal 5. Soalan D, beza 8 dengan 4 ialah. Okay, ada 8 ibu kunci dekat sini. Okay, kunci ada 4. Okay, berapa mangga ataupun ibu kunci yang tak ada kunci, yang tak ada anak kunci? Okay, ada 1, 2, 3, 4. Jadi, tuliskan jawapan dalam kotak. Soalan E, 5 kurang berapa ialah 4. Okay, 5 semua sekali 5. Okay, dia kata ialah 4. Jadi dia simpan 4. Maksudnya dia buang berapa? Buang 1. Tuliskan 1. Okay, soalan F, 3 ialah kurang 6 daripada. Okay, 3. Okay, ni 3 kurang 6. Ni kurang 6. Dia dah bulatkan. Okay, maksudnya daripada semua sekali ada berapa? Okay, cuba kira semua sekali dan tulis jawapan dalam kotak.